salam sejahtera. Saya adalah Teacher Rubika. Pada hari ini saya akan membentangkan satu projek daripada pembelajaran sosial. Jadi pada hari ini saya akan membentangkan tentang perayaan di Malaysia daripada suku kaum India Hindu. Jadi saya akan membentangkan tentang adat istiadat turun-temurun yang sudah dilaksanakan daripada suku kaum ini. Jadi mari kita lihat satu persatu melalui slide yang akan saya tunjukkan sebentar ini. Yang pertama kita akan melihat kepada pengenalan daripada perayaan ini. Malaysia sangat terkenal dengan kepelbagaian kaum dan agama dan kepercayaannya. Jadi kepelbagaian kaum dan agama ini membuatkan Malaysia ini menjadi sebuah negara yang unik dan terkenal di seluruh dunia. Salah satu daripada kaum yang terbesar di Malaysia adalah India. Jadi suku kaum India ini terdiri daripada pelbagai agama juga. Tapi saya pada hari ini hanya akan fokus kepada kaum India yang beragama Hindu, dan kita akan melihat warisan budaya turun-temurun daripada suku kaum India yang beragama Hindu ini. Mari kita lihat daripada sejarah dan tujuan daripada projek yang saya akan laksanakan, yaitu kolom. Kolom merupakan seni lukisan turun-temurun yang diwarisi oleh suku kaum India, yang merupakan satu seni yang sangat terkenal di dalam kepercayaan yang dirayakan oleh suku kaum India yang beragama Hindu. Dalam perayaan-perayaan yang mereka lakukan ini, kolom merupakan menjadi salah satu seni yang sangat cantik dan mempunyai makna dia tersendiri dan tujuan yang tertentu bagi kaum ini. Jadi bagi kaum India yang beragama Hindu ini, kolom adalah pembawa semangat dan berkat bagi kehidupan mereka sendirilah. Jadi kolom merupakan sumber makanan utama bagi haiwan dan serangga. Mengapa mereka membuat kolom ini? Ada tujuan dia tersendiri. Selain daripada itu juga, kolom ini merupakan sebagai satu tanda sambutan kepada orang yang akan mengunjungi rumah mereka ataupun tetamu yang akan berkunjung ke rumah mereka. Jadi mari kita lihat kepada objektif pembelajaran daripada projek yang akan kita lihat sebentar nanti ini. Objektif dari pembelajaran ini, cikgu berharap bahawa di akhir pengajaran dan pembelajaran ini, murid akan dapat mengenal seni budaya warisan suku kaum India yang beragama Hindu itu, yaitu murid juga boleh menghasilkan produk warisan kaum budaya kaum India ini semasa mereka merayakan perayaan seperti Deepavali dan juga perayaan-perayaan India yang lain. Dan objektif yang ketiga yaitu murid boleh menghasilkan craft tradisional daripada suku kaum India, yaitu membuat kolom. Jadi melalui objektif ini, cikgu harap itu dapat tercapailah melalui aktiviti yang akan kita laksanakan, yang akan saya laksanakan nantilah, yang akan saya tunjukkan sebentar nanti. Langkah-langkah pengajaran dan pembelajaran di set induksi. Guru memperdengarkan muzik India kepada murid, dan secara seperti yang mengetahui ataupun pengetahuan sedia ada, murid itu sendiri mereka boleh mengenal pasti bentuk muzik tradisional daripada suku kaum India ini. Dan guru juga bersoal jawab dengan murid tentang perayaan-perayaan di Malaysia lah. Jadi murid akan menjawab berdasarkan pengetahuan sedia ada mereka, dan ini adalah merupakan salah satu gambar perayaan yang terdapat di Malaysia, yaitu yang pertama kita lihat di situ adalah perayaan Deepavali, kemudian perayaan Christmas, perayaan Gawai di Sarawak, perayaan keamatan di Sabah, tahun baru Cina, dan sambutan hari raya. Ini merupakan perayaan-perayaan yang dirayakan di Malaysia lah. Jadi kita lihat kepada langkah pengajaran dan pembelajaran di langkah yang pertama, di mana guru menerangkan kepada murid berkaitan dengan perayaan-perayaan yang ada di Malaysia, di mana guru menjelaskan bahawa suku kaum India merupakan antara suku kaum yang terbesar di Malaysia. Suku kaum India yang beragama Hindu ini, mereka menyambut perayaan Deepavali dan beberapa perayaan suku ini juga yang lain seperti perayaan Pongal dan juga
ada perayaan-perayaan lain lah yang berkaitan dengan agama mereka. Nah, di sini dapat kita lihat tentang satu perayaan yang terdapat di Malaysia, yaitu perayaan Deepavali itu tadi itu, ya, di mana kita lihat mereka memasang lampu ataupun pelita dan juga membuat kolam. Okey, jadi ini adalah kepercayaan mereka. Mereka mempercayai bahwa lampu merupakan cahaya, pesta lampu. Okey, Deepavali merupakan pesta lampu bagi suku kaum India. Kolam adalah penyeri dia. Nah, kita lihat kepada langkah yang kedua di sini, di mana guru memperkenalkan warisan budaya suku kaum India yang beragama Hindu ini tadi itu, di mana maksud dan tujuan sesuatu simbol atau warisan budaya tersebut. Guru menunjukkan beberapa gambar tentang peralatan yang harus ada di dalam perayaan Deepavali dan juga merupakan warisan budaya daripada penganut agama Hindu ini. Nah, di sini kita lihat ada dua gambar yang merupakan adalah warisan budaya daripada suku kaum India ini. Yang pertama adalah kolam. Okey, yang di bahagian atas itu adalah kolam dan di bahagian bawah itu adalah pelita. Okey, kolam ini ada seri dia sendiri di mana dia dihias dengan berbagai warna, sementara pelita ini ada maksud dia yang tersendiri yang boleh guru jelaskan kepada muridlah. Okey, secara terperinci. Nah, di langkah yang ketiga dan langkah yang terakhir di sini itu adalah merupakan pelaksanaan projek di mana guru menunjukkan gambar kolam itu kepada murid dan menunjukkan cara pelaksanaan aktiviti membuat kolam. Dan guru membimbing murid untuk melakukan aktiviti membuat kolam ini daripada bahan-bahan yang sudah guru sediakan dan aktiviti ini dilakukan secara berkumpulan lah. Okey. Jadi ini adalah bahan-bahan aktiviti untuk membuat kolam yang telah disediakan oleh guru itu sendiri sebelum kelas bermula. Okey, antara bahan-bahan yang diperlukan untuk melaksanakan sebelum pelaksanaan aktiviti ini yang perlu disediakan oleh guru adalah pewarna makanan, beras dan juga lembaran corak kolam dan gam air. Okey. Kita menggunakan pewarna makanan, bukan menggunakan warna air ataupun oil pastel lah. Okay, kita guna pewarna makanan sebab pewarna makanan ini dia agak selamat untuk kanak-kanak walaupun mereka cuba memasukkan beras ini nanti yang berwarna ini ke dalam mulut, karena itu merupakan kebiasaan bagi seorang kanak-kanak di mana mereka akan selalu mencuba sesuatu. Okay, jadi ini tidak berbahaya, itu sebabnya mengapa kita menggunakan pewarna makanan. Okay, yang seterusnya adalah cara penyediaan bahan untuk aktiviti ini. Warnakan dahulu menggunakan pewarna makanan. Warnakan itu beras terlebih dahulu menggunakan pewarna makanan itu tadi. Kemudian asingkan menjemur. Okay, kita jemur dia sehingga dia agak kering. Nah, itu adalah cara penyediaan sebelum kelas bermula. Okey. Cara-cara untuk melaksanakan aktiviti di dalam kelas. Yang pertama, guru menyediakan kertas, gam tadi itu kan, dan juga bahan-bahan yang beras berwarna tadi itu, bagikan kepada setiap kumpulan. Kemudian guru menunjuk cara, yaitu dengan mengoles semua bahagian permukaan corak yang ada kolom itu, corak kolom tadi itu dengan gam. Kemudian buatlah satu corong supaya mudah untuk anak-anak itu untuk menabur beras tadi itu yang berwarna di dalam corak kolom yang sediakanlah. Okey, di langkah yang kedua, tabur beras berwarna di dalam corak mengikut warna yang disukai oleh kanak-kanak. Biarkan kanak-kanak itu sendiri untuk memilih warna yang mereka gemarilah. Kalau boleh, guru bimbinglah mereka untuk mewarnakan gambar kolom ini secara menggunakan warna yang sesuai. Maksudnya di sini gunakanlah satu warna untuk satu bentuk, okay, supaya dia kelihatan cantik. Kemudian minta kanak-kanak itu untuk taburkan beras berwarna ini sehingga menutupi corak kolom di atas kertas itu tadilah. Dan di akhir daripada aktiviti ini, murid akan memamerkan hasil kerja mereka. Mereka dibimbing untuk menyiapkan semua hasil kerja mereka ini, dan hasil kerja ini bolehlah ditunjukkan kepada kanak-kanak itu juga, dan biarkan mereka sendiri yang pamer hasil kerja mereka lah. Okay. Kemudian
penutup. Oke, di akhir daripada sesi pembelajaran pengajaran ini, murid akan memamer hasil kerja dan guru akan menilai semua hasil kerja murid. Nah, jadi guru akan mengimbas kembali pembelajaran yang sudah mereka pelajari, bagaimana perasaan mereka ketika mereka membuat kolom, apa yang mereka dapat rasakan apa waktu mereka bekerja sama dengan kumpulan, dan bagaimana sosial mereka dengan kawan-kawan, komunikasi mereka dengan kawan-kawan, dan apa yang mereka dapat dari pelajaran ini adalah sangat penting bagi kanak-kanak itu sendiri. Nah, jadi daripada pembentangan ini saya mengambil rujukan daripada internet, yaitu daripada Google dan juga YouTube. Oke, kemudian dari bahan-bahan bacaan lain seperti majalah dan juga buku-buku yang berkaitan dengan adat istiadat ataupun warisan budaya. Oke, jadi sekian, terima kasih. Demikian saja pembentangan daripada saya. Sekian, bye.